Lain kali apa lagi? Lain kali pun tak. Encik nak datang sini lagi. Lain kali. InsyaAllah. Boleh. Cik nak beli apa lain kali kalau datang? Ni cik dah beli. Ni cik dah beli. Ha, cik nak apa lagi depan ni? Lain kali. Cik nak beli. Lain kali cik nak beli tu. Okey, insyaAllah. Ush, buat apa pergi hari? Mana boleh tumpah. Lain kali boleh apa? Tumpah je. Apa boleh lah besok. Besok tak boleh, lain kali boleh lah. Apa boleh lah. Lain kali datang lagi boleh lah. Insya? InsyaAllah. Ya. Tak apa lah. Eh, tak habis lagi ke korang ni. Cepatlah sikit. Apa? Ha? Apa rasa nak patut beli yang kecil ke? Ke yang besar? Papa rasa dua-dua tak patut. Apa rasa dua-dua tak patut? Mereka ada RM23. RM25 sepatutnya. Kakak kira kan, main punya ada berapa lagi? Berapa pergi? Macam-macam dodak ni. Nasib baik cakap RM25. Kalau tidak habis semua dia beli. Pak, cem dah kan? Encik ada nampak sikit lagi. Nampak sepeta lagi? Ha. Mana? Tu. Mana sepeta? Ni bukan sepeta. Apa itu? Itu truk. Dah. Cem duit cem dah habis lah. Mana? Tu. Mana tunjuk? Tu. Tunjuklah dekat. Yang ni. Ini kan cem dah banyak kali beli. Yelah. Tapi cem tak nampak school driver. Oh tak payah. Dah ada cem. Jahatlah dia. Kan? Macam-macam kerana anak guys. Pening. Yang ni banyak. Kenapa? Kenapa? Tak cukup, nanti tiga. Eh, apa anjing tu? Ada anjing. Anjing lah tak payah. Kita balik. Ada beli lah, repeat. Repeat boleh. Tapi tiga. Haa, bukannya cukup pun. Wow. RM33? Ni je? Haa. Tak payah lah cukup. Tak payah lah beli. Ada apa? Kalau anjing ni. Anjing. Mel, kalau nak beli tu, yang lain semua taruh balik. Dah, yang lain semua tak payah beli. Mel beli satu je. Mel boleh beli lebih. Satu je, tak payah beli lain. Ni anjing ke? Anjing. Anjing lah. Ni yang ribbit. Ribbit ke ribbit dalam. Yeay. Yeay, kita baru. Anjing juga? Ni apa ni? Apa rasa semua anjing lah. Anjing. Ha, jom. Dia tak buat untuk orang Islam. Dia buat untuk orang bukan Muslim. Ajar, jom. Kau boleh beli lebih. Tak. Dah lah, tak ambil banyak-banyak. Dah, jom. Cukup. Ada bola. Dah, cepat. Tak beli apa-apa lagi. Tak beli apa? Tadi dah banyak tu tak beli apa bendanya. Mana ada? Mereka baru beli benda yang tu je kecil tu. Ambil yang kecil tadi mana? Tak tahu. Taruh balik buat apa? Tadi kan Mel beli yang tu. Semua. Cepatlah Papa tunggu. Yang besar tadi anjing. Kau ni sekarang tak faham bahasa. Apa? Mel tak faham bahasa ke Mel? Mel nak anjing tu? Habis tu? Ha? Nak apa? Rabbit. Mana ada rabbit? Kalau ada ambil lah cepat. Apa? Tak faham. Kalau ada rabbit pergilah ambil cepat. Tengok lagi buat apa. Ni dalamnya ada apa binatang juga? Binatang. Tapi ni rabbit. Rabbit ambil lah cepat. Ya. Mel nak ambil yang ni, yang kecil ni bukan yang besar tadi. Apa ni buat? Mel nak ambil yang besar tadi tapi tu anjing. Itu ATV jam. Ni anjing. Orang ambil kecil ni. Apa ni murah tak? Ha? Murah. Banyak ni mainan ni. Cem. Alah, jangan tambah lagi. Cem jangan tambah lagi. Ada itu besar. Dah last. Cem last tu je tau. Okey. Ini benda. Tu anjing lah. Last. Cem apa? Anjing. Tu
Apa tu? Ha, robot. Hui, pening wei, pening. Ayuh, dua-dua. Kau mesti berlain. Ha. Apa kalau dia dah RM10, boleh beli apa lagi? Baru ambil RM10. Ada RM15 lagi. Mana aku lagi cepat, cepat, cepat. Kat sini. Jom, kat mama. Bang, kita kat mana? Kat mama. Kakak dah kan? Mama. Belum. Kenapa belum pula? Hmm. Ejen last. Last. Ni jangan rusak kan, comel. Okey. 6:30 tu, bukan main-main juga tu. Bapa. Tak payah cakap lah tu anjing. Tapi, ni apa ni? Bersepah je nanti. Ni Iwan juga nak. Alah. Iwan. Main nak beli sampai penuh je. Kak, Papa. Boy. Bubu kat rumah dah nak mati dah. Sibuk beli. Nah, dah, main lah berapa dah cukup tu? Dah lah tu, berapa banyak nak. Dah. Dah, Papa ada kerja ni. Tapi, Papa kalau dah tambah lagi RM5 yang RM10 tu. Ini apa ni? Cepat. Ya, cukup beli ini berapa lagi, Pak? Men, baru tiga ke? Gam. Ha, baru tiga. Baru tiga, RM5. RM10 lagi, cepat. Itu apa, RM5 tu? Boleh dua lagi. Tunggu lagi. Macam. Cuba beli banyak. Jadah, sebeta, dua. Cem dah banyak kan, Cem? Cem dah berapa dah? Mana? Yang cuba ung-ung dia, ung tak? Ung. Dah habis. Dah. Panggil dia. Johnny. Ada sekolah. Johnny. Tu anjing ke mama? Papa. Anjing. Tengok bulu pun tahulah. Bukan. Itu dia ayah punya. Papa. Kalau anjing nak beli, patut tinggal lagi. Papa, siapa muka dia? Tak pernah ni anjing kot. Macam anjing je. Tu, Rabbit. Rabbit! Anjing. Nampak? Mati dia. Anjing. Apa? Anjir betul. Dah. Lain kali apa lagi? Lain kali pun tak. Encik nak datang jin lagi. Lain kali. InsyaAllah boleh. Cuma nak beli apa lain kali kalau datang? Ha? Ni cuma dah beli. Ni cuma dah beli. Ha, cuma nak apa lagi depan ni? Lain kali. Aha. Cuma nak beli. Lain kali cuma nak beli itu. Okey, insya-Allah. Lain kali. Tapi ni tinggal beli satu je lagi. Yang RM5 lah. Okey. RM5. Heeh. Cuma beli benda yang sama je, Mel. Mel beli benda sama. RM5. Ini je pun. Kotak-kotak lah nak belinya buat apa? Sambil rumah kita sampah je kotak, Mel. RM2 kan? Oh, RM1. RM2. Kotak ni pun nak dibeli. Mel? Buat apa beli kotak? Nak beli. Sambil rumah kita sampah je. Tak, Jom. Cam? Okay. Cam? Dah, Jom. Okay, dah. Hmm. Baik, saya beli ni. Okay, dah. Jom beli. Selesai. Tumpuk. Ni ah, Papa beli kebetak untuk kerja Papa. Ha, macam dah beli mainan kan? Dah. Ha, okey. Papa. Hmm. Kesian Mama. Kesian Mama? Kenapa? Hai. Sebab Mama. Mama tak beli apa-apa. Mama tak beli apa? Ah, tak payah. Mama dah tua. Dah, jom. Jom. Mama dah tua kan? Okey guys, sekarang kita sedang membuat pembayaran. Untuk permainan anak-anak. Kat wave. Boleh. Okay guys, selesai ya untuk buat pembayaran. Hari ini kita tumpuk sebanyak 100.5 tak habis. Hai, macam mana boleh terlebih bajet ni? Bajet tadi seorang dalam 25. Lebih-lebih pun 70 lebih bawah 100 lah. Tapi semuanya 140 lebih guys. Ini lari bajet.
Kak, macam mana boleh 150 kak semua kak? Banyak. Aduh, lagi bajet ni. Nak kena denda ni, nak kena denda. Nak kena nak kena denda ni. 147 papa kena ni. 147. Nanti saya ganti 50 saya. Ni lari bajet ni. Okey. Sebenarnya saja je guys. Kita hadkan sebab nak kawal orang punya perbelanjaan. Kalau tak hadkan nanti hey, 500 mau. So kita target. Ush. Oh, ingatkan wajah dia teruk fort. Okay guys, itu saja konten pada hari ini. InsyaAllah yang penting budak-budak ni happy. Tapi yang happy-happy tak nak cakap apa-apa. Solat jangan tinggal. Okay. Okay, bye-bye. Assalamualaikum guys. Bye guys. Jangan lupa follow my TikTok. Dek, TikTok, TikTok, TikTok. Cam, bye-bye ya, cam. Bye guys. Bye, sini lah guysnya. Bye guys. See you. Nanti tengok macam unboxing tau je kak. Okay. Okay, bye. Kalau budak ni tak sempat-sempat sampai rumah dah buka dulu. Anak guys. Yang dia tikus guys. Eh Yasmin main siapa punya mainan tu? Eh kakak tolong buka je sebab mainan kakak dia kecil-kecil. Apa buka orang yang mainan? Eh dia yang kasi rambut macam ni. Cam, mainan apa Cam? Oh, Cam buka kat rumah lah Cam. Tak apalah buka je lah. Oh, Cam beli apa Cam? Cam beli... Ni namanya apa ni? Skylift. Forklift kot. Berdoza. Kucing. Ha, ni berdoza. Rabbit. Oh, Malnish ke binatang? Rabbit, cat. Oh, Cam beli apa ya? Nak beli bubu tu. Oh, iya. Aku macam ada budak kak beli mainan. Saja je main. Macam mana nak buka? Macam mana buka? Suruh kakak tolong. Ni kakak yang tolong. Macam-macam ada orang ni. Cikom. Yang penting happy. Ada happy.